Hai guys, assalamualaikum. Saya Nana Jalin daripada Rai Bauto. Kat belakang Nana sekarang ni ada kereta Mers W176. Siapa milik dia adalah Encik Hafizul. Encik Hafizul datang daripada Shah Alam ke Rai Bauto untuk kita selesaikan masalah kereta dia, which is absorber dia lembut dan bergoyang. So, nak tahu betul ke tak? Jom kita tengok body roll kereta ni. So guys, aku korang nampak tak tadi body roll kereta ni macam mana? Agak berboy dan agresif, betul tak? So, sekarang ni kita akan buka keempat-empat absorber kereta ni untuk kita check compression dan rebound. So, kalau korang nak tahu compression dan rebound apa, kena tunggu, okay? So guys, as you guys can see, dekat depan Ana sekarang ni adalah absorber yang kita baru je bawa keluar daripada kereta first dekat belakang Ana. So, dengan menggunakan balas 20 kg, kita kena check dulu compression ni macam mana. Jom, kita tengok. So guys, aku orang nampak tadi compression dia macam mana, collapse terus kan, ada laju masa dia turun tadi. Tapi it's okay, kita tengok rebound dia macam mana pula. Jom. So untuk rebound dia pula, korang boleh nampak tak sekata antara compression dan rebound dia. But it's okay, now kita akan hantar keempat-empat absorber kereta ni ke production untuk kita setting balik absorber ni kepada kita tunggu, okay? So guys, kat depan Nana sekarang ni adalah absorber yang kita dah pun bawa keluar daripada production and kita dah stiffkan absorber ni 240% stiffer tau. So, dengan menggunakan balas 20 kg, kita kena check dulu compression ni macam mana. Jom, kita tengok. So guys, untuk compression dia tadi, korang boleh nampak kan slow, smooth, cantik je tak? Macam mula-mula kita check pagi tadi, betul tak? So, sekarang ni kita tengok rebound ni macam mana pula, okay? Jom, kita tengok. So, untuk rebound dia pun korang boleh nampak dah start cantik, dah start slow, dah start smooth, dah better daripada mula-mula kita check pagi tadi, betul tak? So, sekarang ni kita akan install balik absorber ni dekat kereta, kena tunggu, okay? So guys, Mers W176 dekat belakang Nana sekarang ni, kita dah settle masalah kereta ni. So, sekarang ni Nana nak tunjuk dekat korang body roll after kita dah review absorber ni seperti tertentu. Jom. So guys, korang nampak tak tadi body roll kereta ni macam mana? Better kan daripada mula-mula kita check semalam. So, if kereta you guys ada masalah yang sama macam kereta ni, you guys boleh bawa kereta you guys ke Rival Auto ataupun you guys boleh book slot you guys dekat Facebook Rival Auto. Jangan lupa like and subscribe YouTube channel untuk tengok kereta apa yang datang ke Rival Auto setiap hari. And then, don't forget to whack the corner. See you in next video. Bye-bye.